durian loh. Sikat. Malah mangan. Nanti ada mu mas. Woi. Kok di banyu? Strike perdana, mas bro. Ada air, tak boleh ni air. Nila pia. Yes. Setrek lagi mas bro, gertenan. Tunggu gitu ya. Sikat kena. Setrek lagi mas bro. Wah lumayan itu. Mantap. Mantap, mantap. Setrek lagi. Nah, ini. Mantap.
gandeng kuwi lho. Thank you.
terang lagi mas bro. Nah ini masuk. Bakunya naik mas bro. Dapat mas bro. Ini mas bro, ikan apa ini warnanya ini? Ah, masuk ger tenan mas bro.